Welcome back to my channel. Siapa yang belum subscribe tu, subscribe dulu. Yang dah subscribe tu, terima kasih banyak-banyak. Alright, so sekarang aku dekat Express Bike Wash di lot 9432, Jalan Duyung, Bukit Duyung, berhampiran dengan traffic light, Duyung Kandang. So sekarang ni kita nak basuh motor. Motor aku dengan motor idola aku. Ya, nak gi ride takkan nak buruk-buruk kan. Kena comel-comel lah. Kena cute-cute. Si baik ni abang ni teman. Brother ni yang tengah masuk kan. Cun-cun ni lah. Bila lagi bos tu nak basuh macam ni bosku, boleh datang ke sini. Harga untuk motor 250 ke bawah, package A RM10 saja. Nano wash. Kalau package B RM15, nano wash, water wax dengan chain cleaner. Kalau wash, kalau package C nano wash, wash water wash, clean chain, plastic coating RM20 saja. Okey, kalau motor 250 ke hingga 950cc RM15. Alright. Ya. Alright. Untuk 1020, 35, 40. So buka setiap hari Senin sampai Ahad, hari-hari 10.30 sampai pukul 10 malam, 2.30 untuk hari Jumaat saja, 2.30 petang hingga 10 malam. Right, nombor telefon semua ada kat sini. Tolong jaga. Alright. Mantul-mantul bosku. Alright, kejap kita sambung. Cun-cun guys, dah habis basuh ni, dah ngam dah, dah handsome dah dua-dua ni. Alright, untuk orang Melaka boleh datang sini, area semabuk je. Alright, boleh datang sini daripada pukul 10 pagi sampai 10 malam. 10.30, sorry, 10.30 pagi sampai 10 malam. Kalau hari Jumaat, 2.30 sampai 10 malam. Alright, cun-cun bersih, kemas, berkilat-kilat bosku. Nice, nice. Alright, so dah siap. Yeay, dah siap. Okay, Express Bike Wash. Mantul-mantul bosku.